Yang Muhammad Yang Datuk Ketua, Yang Ketua Kota Baru. Boleh saya baca peraturan mesyuarat? Rendah Menteri. Silakan Yang Berhormat Kota Baru. Terima kasih Yang Berhormat Yang Ketua. Saya ingin membangkitkan peraturan mesyuarat 15, khususnya 15.1 berhubung dengan susunan urusan mesyuarat, dan juga yang keduanya standing order atau peraturan mesyuarat 48 berkaitan dengan peraturan berkenaan dengan rang undang-undang. Saya mohon izin untuk membangkitkan perkara ini, Yang Berhormat. Boleh saya bangkitkan? Silakan. Ya. Pasal berkaitan dengan peraturan. Ya. Peraturan 15.1 berbunyi, pada tiap-tiap hari persidangan mesyuarat, urusan kerajaan hendaklah didahulukan daripada urusan-urusan yang lain. Memahami peruntukan 15.1 ini bermakna urusan kerajaan yang paling utamanya adalah rang undang-undang yang dibawa oleh pihak kerajaan. Peraturan mesyuarat 48 iaitu berkaitan dengan rang undang-undang yang dibawa oleh kerajaan yang memerlukan notis dan sebagainya. Isu di hadapan Dewan sekarang ini Yang Berhormat Tuan Yang Di-Pertua, pada hari ini mengikut aturan urusan mesyuarat AUM, ada dua rang undang-undang yang akan dibawa oleh Kementerian Sumber Asli Alam Sekitar dan Perubahan Iklim. Dua saja. Dan kalau kita tengok DR 18 dan DR 19 ni, daripada kedua-dua ni, hanya satu fasal ya. Fasalnya ialah memberi kuasa kepada menteri untuk menggantung kuat kuasa. Sama. Soalan kami di pihak pembangkang Yang Berhormat Yang Di-Pertua, hari ini adalah baru hari yang keempat. Kita ada 7 hari lagi Yang Berhormat. 7 hari lagi. Adakah, saya nak tanya, adakah kerajaan, pihak kerajaan tidak mempunyai apa-apa rang undang-undang untuk 7 hari lagi? Kita ada 6, 7, 8, 12, 13, 14, 15. 7 hari lagi. Ada rang undang-undang ke tidak? Apakah kerajaan ingin membuat surprise sebagaimana rang undang-undang insolvensi? Bacaan kali pertama 22 hari bulan, 23 hari bulan dibahas dan diputuskan. Tidak ada masa untuk ahli parlimen membincang dan juga memikirkan perkara ini. Sudahlah tidak ada apa-apa penjelasan. Kerajaan yang dulu, pentadbiran dulu, apa-apa rang undang-undang dipanggil semua ahli-ahli parlimen, menteri bagi penjelasan dulu. Ini the next day you force us to debate on this rang undang-undang. Soalan pertama, adakah kerajaan, I want to put on record dengan izin, adakah ada rang undang-undang lagi untuk 7 hari persidangan lagi, rang undang-undang? Kalau ada, bila? Rang undang-undang bacaan pertama sudah tidak ada, bacaan kali pertama dan kali kedua tak tahu bila, apa lagi yang ada? Jadi mungkin bukan untuk Tuan Yang Di-Pertua menjawab. Sebab Tuan Yang Di-Pertua, saya faham, Tuan Yang Di-Pertua bukan kerajaan. I want to put on record. Soalan dituju kepada kerajaan. Mungkin kementerian-kementerian sibuk untuk mengadakan filem. The true story, untold story, sudah menjadi unsold story sekarang ni. Jadi ini penting. Ini Dewan Rakyat. Rakyat boleh lihat Yang Berhormat. Dah keluar tajuk dah. Saya mohon penjelasan perkara ini. Terima kasih. Yang Berhormat, Yang Berhormat, apa-apa sekalipun, dengan izin, it falls between the ambit of the aturan majlis, peraturan-peraturan majlis. Let us be clear. Kita kena betul-betul pastikan, kalau saya baca dah depan belakang, belakang depan, Ketua Majlis adalah Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. That is no denying. Apa yang diputuskan untuk dibicarakan, bukan di mahkamah ya. Teringat masa di mahkamah lah. Apa yang diputuskan untuk dibahas, apa aturan dan sebagainya, akan diputuskan oleh Ketua Majlis. Setakat ini saya bersikap tidak partisan ke mana-mana pihak. Belum ada apa-apa lagi, walau bagaimanapun akan diputuskan melalui speaker dan akan diperjelaskan kepada ahli-ahli yang berhormat di dalam dewan ini. Pada hari yang berkenaan,
majlis akan bersidang, boleh dipersoalkan. Tapi the decision, dengan izin, the final say is still yang yang menguruskan majlis, ya. Itu jawapan petua. Let us move on kepada aturan yang selanjutnya. Terima kasih. Ya, betul-betul saya. Ya, Muhammad, izinkan saya ada membawa kaitan dengan peraturan, saya jawab. Ya, peraturan kalau tidak, saya nak jalankan tugas. Lain daripada peraturan mesyuarat, Muhammad. Saya nak cuba nak masukkan 15.1. 15.1 tadi disebut pada tiap-tiap hari persidangan mesyuarat, urusan kerajaan hendaklah didahulukan daripada urusan-urusan lain. Betul. Makna kata, bila urusan kerajaan dah habis, urusan lain kena masuklah. Jadi urusan lain itu ialah termasuk di bawah 15.4 orang undang-undang yang dibawa oleh ahli-ahli yang bukan ahli kerajaan hendaklah diambil mengikut susunannya dalam buku mesyuarat. Mesyuarat ini habis awal. Saya tahu, confirm. Kalau ikut, kecuali yang Muhammad bagi soalan 20 minit, jadi tentulah habis lambat. Tapi kalau yang Muhammad ikut peraturan biasa, yang selalu yang Muhammad buat, ya, ini seorang yang cukup baik. Ya. Tetapi, kalau yang Muhammad ikut biasa 5 minit, saya ingat pukul 3.30 dah habis. Ini bererti usul persendirian yang dibawa oleh Arau itu naklah diketengahkan. Jadi, usul Arau, kalau tak mau ambil Arau, ambil lagi satu, juga Arau. Kalau tak mau ambil lagi satu, ambil lagi satu, juga Arau, sampai 16 kali. Jadi tak boleh yang Muhammad lah, kawan saya, Ulu Rajang, nak bawa usul, usul ni akan dibincangkan sehingga habis apa tu DR19. Padahal dalam peraturan ni, dia sebut urusan harian. Usul harian kalau habis, kena ambil persendirian. Kita boleh buat, saya tahu peraturan undang tu boleh buat. Kita boleh buat macam-macam. Tapi bagi orang Islam, tunggulah di akhirat nanti. Jangan buat tak adil. Benda ini, kalau bincang tajuk saya pun, saya bukan ada apa. Saya minta supaya kawasan sempadan dibubuh kamera. Tak tersalahkan. Nak bincang tajuk, kerana dia Arau, dia dengan itu tak boleh bincang. Ini bukan hantu Arau. Arau ialah seorang pejuang rakyat Malaysia yang meminta supaya kamera di Padang Besar. Polis kena tembak, ya Muhammad. Sebab kek kamera di Padang Besar. Jadi kita nak bincang di sini supaya kerajaan memperbaiki kamera CCTV di sepanjang Padang Besar. Salah ke bawa undang tu, ya Muhammad? Yang berhormat, kalau Muhammad tak gemar yang tu, get tu tak boleh bawa. Izin, ya, yang kedua, ya Muhammad. Yang kedua, juga daripada Arau. Yang berhormat. Dan seterusnya lah. Jadi, saya yang Muhammad saya mohon supaya jangan bawa apa tu usul untuk bincang hak kerajaan dah habis. Yang Muhammad, kuasa diberi kepada kerajaan itu kalau sekiranya usul-usul tu usul-usul yang boleh menggugatkan kerajaan. Tapi usul saya usul rakyat untuk yang kerajaan juga. Jadi saya minta yang Muhammad supaya usul yang Ulu Rajang nak bawa ni jangan bawa dah. Biar kita bincang habis seperti yang telah dibawa oleh Ketua WIP tadi, kita bincang habis usul ni. Dan ada, usul saya ialah usul yang kerajaan ada, nak buat. Ada ya, lagi selain itu. Ya. Baik ya, saya lihat apa yang dibangkitkan yang berhormat Arau adalah berkaitan peraturan 15.1. Dengan izin ya. Let us decide when we cross the road. Kita putuskan ketika dan masa kita hadapi perkara berkenaan. Tapi kena jelas perkara peraturan 15.1 ya, urusan-urusan kerajaan diutamakan. Let us decide, biar yang duduk sini di atas ini memutuskan dengan petua when we come to the crossroad. Baik yang Muhammad, itu jawapan saya. Right. Baik, kita aturkan terus. Terima kasih. Jadi yang Muhammad Speaker, rakyat Malaysia, dia telah bagi pandangan dan dia tidak menolak bahawa kalau habis kerajaan, usul persediaan akan masuk. Terima kasih.